Apa khabar semua? Terima kasih sebab sudi menonton di sini. Jom kita mulakan menonton sambil minum kopi dan makan koci. Barulah kokoci. Kak Naira, tunjuk mama sikit. Kenapa lompat-lompat macam tu? Janganlah lompat-lompat macam tu. Tunjuk tadi yang draw tadi. Yang tadi Aira, tak baik buat mama macam. Ah, nice. She draw. Then she ran away. She don't like to be on my Instagram. Masin. Masin. Papa cakap ke kat tu Masin. Who draw this? Huh? Who draw this? This? Uh-huh. Me. Kicap Masin lah. Tengok lukisan Aira tadi. Mana lukis? Not that one. Another one. I don't know where is it. Not that one. Sampai habis awak semua menonton. Terima kasih sebab sudi menonton di Kokoci TV Channel. Semoga yang memberi sokongan kepada kami, kami doakan semua mendapat rezeki yang melimpah ruah. Jangan lupa jika nak sebarang bekerjasama, ada email kami di bawah tu. Sampai di sini sahaja dulu. Tengok-tengok juga video yang lain. Sekian, terima kasih.